Halo-halo, hari ni Min nak bawa korang makan dekat Bangi Avenue Convention Center. Jom ikut Min. Mesti ramai dah tahu, dekat sini ada 5 jenis kedai makan yang berlainan, which is Thailand, Western, Japanese and seafood. Yang menarik dekat sini, setiap restoran ada konsep design dia sendiri. Korang tengoklah, semua cantik-cantik. Eh, ada fresh seafood lah dekat sini. Sedapnya. Min nak makan dekat restoran Hanasaka ni lah, feeling-feeling Jepun sikit. Selain daripada interior design yang menarik dekat setiap restoran, korang juga boleh order makan daripada 5 jenis restoran and stay dekat satu tempat je. Tengoklah, macam-macam pilihan menu ada. Dah order makan, kita usahlah chef masak-masak jap. Tada, makanan Min dah sampai. Tak sabarnya nak makan. Semua nampak sedap. Okeylah, Min nak makan dulu. Korang yang belum singgah tu, jangan lupa singgah tau. Rugi kalau tak singgah. Bye!